Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni Kak Siti ada dekat rumah Mak Kak Siti. So, Mak Kak Siti ada kencing manis. Kak Siti nak sediakan sup sayur untuk dia. So, jom kita tengok. Okey, buat sementara waktu tu kita boleh goreng bawang putih dan halia. Okey, ini halia dengan bawang putih yang telah digoreng garing. Okey, so sekarang ni Kak Siti nak iris bawang. Okey, irisan bawang ni kita akan goreng garing. So tadi Kak Siti dah goreng halia dengan bawang putih. So kita dah goreng garing. Sekarang ni Kak Siti nak goreng bawang pula. Okay, kali ni Kak Siti buat lebih sikit untuk Mak Kak Siti. So nanti lain kali kalau dia nak buat sup sayur, just pakai je lah bawang goreng yang Kak Siti dah siap tadi. Okay, ini bawang yang telah diiris. So Kak Siti buat dalam 10 biji lah bawang besar. Okay, kita goreng bawang sehingga garing. Okey, bawang goreng kita dah garing, so kita boleh angkat dan teruskan minyak dia. Okey, kat sini Kak Siti ada bermacam-macam jenis sayur. So setakat ini sahaja stok sayur yang Kak Siti ada. Okey, jom kita masak. Okey, Kak Siti dah asingkan dua bahagian sayur. Sayur yang keras satu bahagian, sayur yang lembut satu bahagian. Okey, mula-mula kita masak sayur yang bahagian yang keras dahulu sehingga mendidih. Okey, bila sayur yang bahagian keras tu dah lembut, kita boleh masukkan fish ball. Okey, bila fish ball kita dah masak, kita boleh letak bahagian sayur yang lembut. Okey, kita tunggu sehingga mendidih dan sayur masak. Okey, sementara tunggu sayur masak, kita boleh tambah garam. Okey, bila sayur dah masak, kita boleh letakkan bawang goreng dengan bawang putih dan halia tadi. Okey, bila kuah dah mendidih, last sekali kita boleh letak tomato. Bila dah letak tomato, kita boleh terus tutup api. Okey, bila sup dah siap, Kak Siti akan rebuskan suun. Suun yang selalu orang buat masak makan dengan bakso tu. Okey, sebab Mak Kak Siti tak makan nasi, so dia akan makan dengan suun. Okey, ni suun yang dah siap direbus. Okey, sup sayur kita is done.